flavor paling best, kau nak cakap semua flavor best. Tapi kita nak cakap best seller kita, kita ada mushroom chicken carbonara, cheesy beef bolognese, and of course kaya and kacang merah lah. Itu best seller kita. Sebab yang traditional flavor kan. Orang patut cuba Pau Pangah sebab pau kita lain daripada yang lain. 100% handmade dan memang inti kita buat daripada scratch.